Tip 51. Kalau korang ada buat pinjaman untuk buat lagu ataupun yalah, nak recording ni, you use macam you buat loan untuk buat recording, buat lagu, itu memang saya tak galakkan. Tapi kalau lah terpaksa buat pinjaman, make sure jangan banyak sangat pinjam, because benda tu takut dia risky, tak boleh bayar balik. So kalau you buat loan, janganlah buat dekat bank, kaedah apa, kadar faedah tinggi semua tu. Macam you macam pinjam duit untuk gamble. Dia memang boleh, tapi dia gamble lah. So kalau boleh jangan pinjam, tapi kalau pinjam jangan pinjam banyak sangat. Itu tip yang simple, tapi benda tu memang berguna. Okay. Tip 52. Ada masa dalam point dalam kita punya kerja, kita rasa macam tak ke mana pun kita punya lagu ni, tak ke mana pun kerja kita. Itulah masanya bila kita kena fikir benda-benda positif je. Jangan quit, jangan mengalah. Kalau kita rasa kerja kita ni tak ke mana, kita relax dulu. Take a break kejap. Jangan berhenti, saya nak berhenti lah buat benda ni. Tak payah. You just relax kejap. Kalau benda tu memakan banyak belanja, kan, nak teruskan kerja ni, you cut down your expenses. Tapi yang penting, you jangan berhenti. Takut nanti bila ada satu point kita nak dapat something yang besar, kita dah quit dah, rugilah. So, simpan je kita make career tu. Nanti dia akan naik satu nanti. Tapi make sure you teruskan, buat pelan-pelan kalau rasa macam discouraged. Okay? Tip 53. Bila kita mula-mula start jadi artis, kan, bila kita mula-mula start jadi beat maker semua ni, kita pada mula kita punya journey tu memang susah. Dia the hardest part ialah nak breakthrough tu. Kita punya first breakout, kita punya first big break, memang paling susah. Semua orang go through benda tu. Saya macam, saya nak lagu saya main dekat radio banyak, ia ambil masa macam saya macam 10 years baru lagu saya main dekat radio macam high rotation. So lain orang macam setahun, dua tahun lagu dia dah banyak main dekat radio ataupun lagu dia dah hit. Macam saya ambil masa lama sikit. So lain-lain orang, lain-lain dia punya journey. Tapi pada mula tu dia akan jadi susah. So you just layan je dulu. You work hard and persevere lah. Lama-lama dia akan jadi makin senang. You boleh handle benda tu and it's not a problem anymore. Tip 54. Sentiasa berkawan dengan orang-orang dalam industri. Because kita kena network lah. Networking ni penting. Kalau kita tak berkenalan dengan orang, kita buat bodoh, kita buat hal kita je, nanti kita dalam lama industri, orang-orang yang sama akan jumpa kita. Kalau kita buat beef semua dengan orang, nanti macam mana kita nak bekerjasama nanti? Mana tahu orang yang kita, katalah saya buat, saya jadi artis, dia jadi artis, lepas tu kita sekarang kita buat this, lepas tu dua-dua ada record label, macam mana kita nak collab? So berbaiklah dengan semua orang dan network, kerana benda ni boleh membawa benda yang bagus untuk masa hadapan. Tip 55. Okay, bila kita buat beberapa projek lagu semua ni, make sure kita punya cost tu minimal. Jangan spend tak tentu hala. Make sure you punya cost tu minimal, tetapi dia berkualiti. Mistake saya dulu ialah saya buat minimal cost, tapi quality pun saya tak kisah. So tak bagus. Benda tu kena make sure you cut down cost, tapi quality jangan compensate lah. Kita kena make sure quality bagus, tapi kurangkan cost sebanyak mungkin. Jangan spend lebih daripada yang korang ada. Tu penting. Tip 56. Okay, competition ni bagus. Competition memang healthy, ni memang bagus. Tetapi competition yang boleh buat orang gaduh-gaduh, boleh buat orang sayang orang, competition macam tu tak bagus. Competition tu dia tidak membawa keberkatan. So susah nak grow. So make sure kalau you buat competition semua, you buat benda tu healthy lah. Kita jangan sampai bermusuh, kan? Biar dia persaingan sihat. Jangan competitive yang membahayakan, yang tak bagus, yang negatif. Competition ni boleh dibuat, tapi kita mesti help each other juga walaupun kita compete. Tip 57. Macam mana nak dapatkan kontak baru? Macam mana nak jumpa orang baru, nak jumpa orang industri yang baru? Senang je. Kita pergi mana-mana event, kita buka mulut berbual. Kita berbaik dengan orang, kita bercakap dengan orang. That's how you get the contact. Dia tak ada jalan-jalan mudah. Dia memang kena jumpa dan berbual. That's when you get contact. So that's the key to get contacts. Just talk to people. Tip 58. Pada mula kita start dalam industri, kita nak cari kawan untuk collaborate. Kita tak boleh collaborate dengan orang yang famous. Sebab kita baru start. Jadi macam mana kita nak collaborate? Kita cari kawan yang lain juga. Ni common sense, tapi memang kena buat. You cari kawan yang sama level dengan you, yang ada bakat juga. Collaborate dengan dia. Chances that salah satu daripada collaboration ni akan naik sama-sama. Korang akan naik, dia akan naik. So cari orang-orang yang ada bakat yang baru start macam korang, because kita tak semestinya boleh berjaya dengan collaboration dengan orang yang dah famous. Orang tak famous pun boleh berjaya. Banyak je artis kat luar tu yang naik, start pada bawah. So collaborate dengan orang yang sama tapi ada talent. Tip 58. Ni formula dia. Lagu berkualiti plus X equals to success. Apakah faktor X ni? Lagu kualiti saja tak boleh tentukan success, tapi X ni boleh tentukan success. X ini adalah promosi yang efektif. Jadi lagu yang kualiti plus promosi yang efektif boleh menjamin sukses.
Tip 60. Fan club ataupun street team ni boleh membawa muzik anda kepada next level. So, kalau you ada fan and fan club, ada fan club semua ni, you keep close to your fans because dia akan tolong buat offline promotion dan online promotion for you. So, make sure you get close to your fans. Bila kita close dengan fan kita, bukan saja dia layan lagu kita, dia boleh tolong promote lagu korang pergi ke tempat yang lebih jauh yang korang tak boleh reach, iaitu diorang punya followers. So make sure you be nice to your fan club, get close, stay close, keep in touch, okay?